Hari ni Aunty nak pergi makan kek purple yang viral tu. Jom teman Aunty make up. Facial foundation daripada Obsess. Ni kotak dia cantik kan, warna purple. Magnetik tau box dia. Dan tekan sikit. Dia ni kotak tak terbang sangat lah sebab nak pergi makan kek je kan. Sekali dab je. Beza ni dengan ni. Okey, dah siap kita make up simple-simple je. Tudung pun dah kotor. Tak apa, kejap lagi kita tukar. Pakai lip matte dulu. Yang ni kod dia Lover. Okey, tukar tudung. Jom. So, inilah dia sweet potato cake yang purple tu. Kan cantik purple. Dekat mana ada purple, dekat situ lah ada anti purple. Yang ni, diorang tak ada jual slice tau. Kena beli sebiji macam tu. Tapi saiz dia kecil, comel je lah. So, marilah kita rasa. Rasa dia tak manis sangat tau. Dia macam lemak-lemak je. Light-light je rasa dia. Pencinta purple, makan kek purple. Anti rate kek ni 7/10.